Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Alhamdulillah kita sudah berada pada malam yang terakhir Walaupun saya tahu sebahagian daripada kita Mungkin sebahagian besar juga daripada kita telah pun pulang Memandangkan besok kerja Tapi saya tengok jamaah Singapura masih ada dan sebahagian orang dua ramai lagi yang masih ada walaupun sebahagian besar telah pulang ke negeri masing-masing Alhamdulillah tiga hari kita membahaskan tentang makasir syariah bukan saja dalam kuliah ni bahkan dalam semua siri daripada pagi dan tentu akan balik menjadi ahli makasir syariah ataupun ha ahli uh, makan minum makasidu syariah dia perkampungan sunnah ni kadang-kadang satu tempat mengaji satu tempat bersosial jumpa kawan-kawan lama kan dah janji dah pergi jumpa kan boleh lah juga kan macam kita pergi haji haji di samping buat haji ada manafi' yang lain yang mana kita diizinkan hadirin yang dirahmati Allah jika kita lihat kepada keseluruhan yang dibahaskan, dibincangkan dan kita telah bahaskan tentang maksud maqasid dalam agama kita tahu bahawasanya kesemuanya itu adalah merupakan manifestasi daripada rahmat Allah terhadap hamba-hambanya sekarang orang bercakap tentang rahmatun lil'alamin rahmatan lil'alamin rahmat untuk sekalian alam perkara ini bukan baru dah lama ada tapi oleh kerana orang Islam dimomokkan sebagai berbagai-bagai dikaitkan dengan terorisme, irhabiyah dan seumpamanya mula kita bercakap tentang rahmatan lil alamin walaupun sebenarnya rahmat ini bukan tajuk baru yang dah lama Kerana sejak daripada dulu kebanyakan kita hafal wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak menghantarmu wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat untuk sekalian alam. Hebat tak hebat. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari. Nabi kata bainama rajulun yamshi istad fashd 'alaihil 'atash ketika satu orang duduk berjalan nabi tak bagi tahu siapa nabi cerita cerita yang lepas dalam sebahagian riwayat ia msyi tariq berjalan di jalan al-bukhari datangkan beberapa riwayat fashd 'alaihil 'atash dia dahaga Fawajada bi'ran fanazala fiha dijumpa telaga dia turun dalam telaga tu Bila dia turun dalam telaga fashariba minha dia minum daripada telaga Summa kharaj fa idha bi kalbin yalhas wa ya'kulu thara min al'atash Kemudian dia turun dalam telaga tu dia minum fasharib dia keluar tengok-tengok ada anjing Yalhas Yalhas ni dia lidah dia terkeluar Quran kata fa mathaluhu kama salil kalb in tahmil alayhi yalhas atau tatruku yalhas yalhas ni anjing ni dia keluar lidah pasal dia anjing ni dia panas badan dia ha? fa iza bikalbin yalhas Tiba-tiba tengok ada anjing terjelir lidahnya. Ya'kulus sara. Duk makan tanah. Minal atas. Sebab dahaga sangat. Dia yang tengok anjing ni, dia tengok-tengok anjing ni. Dia kata qad balagha hadza allazi balaghani. Oi, anjing ni dia kata dah sampai ke peringkat macam aku tadi dah. Famala akhuffa dia turun fa nazala biran fa naz fa nazala bir fa mala akhuf dia diturun balik dia cedok air dengan kasut dia tu dia cedok air fa saqal kalb dia bagi minum anjing fa syakara Allahu lahu fa ghafaralah kata nabi tuhan syakara Allah ni kalau nak terjemah tuhan terima kasih kat dia Tuhan tak perlu terima kasih kepada kita. Tapi maksudnya Allah suka dengan perbuatan dia. Fasyakar Allahu lahu faghfaralah. Allah suka dengan apa yang dia lakukan dan Allah ampun dosa dia. Sahabat heran dengar cerita ni. Bukan sahabat tak faham. Tapi ini adalah satu ma, ini adalah mafahim dia panggil. Ini adalah kefahaman-kefahaman apabila Nabi datang Dia masukkan di dalam jiwa atau kefahaman masyarakat Sesuatu yang barangkali mereka tak biasa dengan hal ini Mereka mungkin ada perasaan juga kesian kepada anjing Tapi nak cerita bagi minum anjing sampai Tuhan terima kasih Dan Tuhan ampun dosa dia berkata ampun dosa semayang Puasa Tuhan ampun dosa Bagi minum anjing Tuhan ampun dosa Tu tak kira bagi minum orang Sahabat tanya ya Rasulullah Wa inna lana fil bahimati ajran Wahai Rasulullah Adakah kita ni pada bagi makan binatang-binatang pun dapat pahala kah? Sahabat dia tak masuk universiti. Dia tak mengaji ilmu tentang apa? Tentang alam, ekosistem alam. Dia tak belajar. Sebagai mereka Bedouin. Al-Arab. Arab. Tapi Islam masukkan kepahaman pada mereka untuk memahami apakah yang dikatakan kehidupan dan makna kehidupan yang Tuhan kendaki. Tuhan Rasulullah bagi makan penanam-menanam dapat pahala. Nabi tak kata ya memang dapat pahala. Nabi tak kata. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata fi kulli kabidin dalam sepenggal riwayat fi kulli zati kabid rabatin ajrun bagi setiap yang mempunyai hati yang basah. Pahala. Masuk buat baik kepada yang hidup dapat pahala. Setiap yang hidup. Kabat ni hatilah. Orang Melayu ni qalb pi terjemah hati. Ha fi qulubihim marad. Di dalam hati-hati mereka ada penyakit bukan. Di dalam jantung-jantung mereka ada penyakit. Sebab tu orang Melayu tak jumpa nak angle dengan perubatan tu. Qulub maksudnya heart. Kan? my heart will go on hatu maksudnya ha? hatu terjemahan dia jantungku sebab tu heart attack serangan jantung orang Melayu heart attack serangan jantung in my heart dalam hatiku tu salah tu kali ya jadi tak betul bila terjemah tu ala inna fi kulli jasadin mudghaf idha salahat salahat ala Wahyal Qal ketahuilah dia adalah hati doktor pening ya? Hati fungsi dia lain, hati boleh derma. Ini terjemahannya apa? Jan? jan, jan, jan. Jantung. Ha, jantung hatiku betul lah. Dulu orang Melayu kata kalbu. Tapi Arab ni kalbu anjing. <laughs> kalbu. <laughs> Okey. Okay, okay. Tapi Nabi bagi satu kaedah. Nabi kata bahawa saja. Fi kulli kabidin ratbatin ajrun. Bagi setiap hati yang basah pahala. Bagi makan anjing pahala, bagi makan kucing pahala, bagi makan orang jangan tanya lah. Tapi kadang-kadang orang tak dapat membezakan antara hidup rahmat dan fekah. Dia tahu kalau kena jilatan anjing kena basuh tujuh kali. Jadi dia jadi anti anjing Jumpa anjing kata kepala orang. Kan? Dia, itu dua benda yang berbeda. Tak boleh pegang wanita yang bukan mahram. Satu hal. Bukan maksud suruh tolak-tolak wanita tu. Meluat-meluat wanita tu dia tak suruh begitu. Kita tak dapat bezakan antara peraturan fiqh dengan rahmat ha, yang diturunkan ha, oleh agama ini. Hadirin yang dirahmati Allah. Semalam kita pencang panjang tentang makasih dan seumpamanya. Saya nak sebut satu panjang lah. Tiga hari ini tak cukup. Cuma saya nak sebut salah satu daripada al-qawaidul fiqhiyah. Saya nampak Ustaz Fawaz ni. Oi. Oh, ah ni fadilatul syekh Ustaz uh, Fawaz Fadil anak uh, Datuk Fadil Muhammad, uh, Datuk Fadil Nur. Ah, ni syekh dalam al-qawaid -al, -Al fiqhiyah. Ah, tengok dia tu teringat qawaid fiqhiyah. <laughs> dalam salah satu dalam qawaid fiqhiyah dia bincang ialah dia kata ad-darraru yuzal. Ni kawan-kawan fiqih ni banyak tapi lima kepala hak yang utama dia. Salah satu al-darraru yuzal. Darar benda yang menyebabkan mudarat yuzal. Dihilangkan. Agama macam yang kita cerita malam tadi. Tuhan tak ada apa-apa kepentingan dengan agama dan tidak mendapat apa manfaat daripada agama ghaniyyun Hamid. Semua dia mau dengan agama datangnya kepada kita masalah terpeliharanya kita daripada mudah mudarat itu yang Tuhan mahu daripada kita maka dia Tuhan boleh saja kun fayakun tapi dia mahu kemaslahatan itu dan kemudaratan itu terlaksana melalui amalan mukallaf melalui amalan kita yang mana apabila kita tahqiqkan masalah kita tahkikan kebaikan dan faedah itu dan kita hindari kemudaratan itu dia beri pahala pula kepada kita macam itu kasih sayang Tuhan walillahi masyarakat Allah dia tak dibandingkan kita anak kita demam kecil kita kata ke anak kita nak main makan ubat makan ubat dia tak mau makan ubat kita kata kalau makan ubat abah beli mainan nak bagi makan punya nak bujuk padahal makan ubat tu balik kebaikan dia pada anak tu. Tapi bagi mainan pula pasal apa? Pasal kerana kita sayang. Tapi kalau kita tak sayang, orang oh, dah makanlah ubat ni, sihat. Aku tak mau ambek mm, pi demam demamkan aku. Kan? <laughs> Tetapi oleh kerana Allah itu manifestasi agama itu ila rahmat, maka dia suruh kita tahqiqkan masalah, dan suruh kita jauhkan man uh, mudarat. Dia bagi pahala kat kita. Padahal bukan balik manfaat pada Tuhan. Balik manfaat pada pada kita. Nabi kata la darar wa la dirar. Hadis ni ada perbincangan. Ini disebut dalam Muwatta Malik ada perbincangan tentang irsal dan seumpamanya. Tapi masyhur dan konsepnya itu diterima. Bahawasanya tidak ada mudarat dan tak boleh menyebabkan orang lain mudarat walaupun banyak perbincangan benda makna la dara wala dirar kerana itulah bila datangnya agama untuk mengelakkan mudarat dia buat banyak benda supaya manusia tak mudarat kita jual beli dia ada khiar khiyar, maksudnya boleh lagi untuk buat pilihan ha, kita ada, kita masih boleh boleh tengok-tengok tak elok, boleh tukang selagi mana di dalam majlis berkenaan dan ada juga syarat-syarat lah. ha? sama dengan khiyar majlis ataupun seumpamanya menikah, tengok-tengok ada keaipan pada isteri ataupun suami boleh fasah perkahwinan menikah-menikah, tengok-tengok suami tak mampu badan nampak hebat misai tak jatuh tapi tak berapa jantan <laughs> Itu tak boleh. Isteri mengadu kat Qadhi. Qadhi tanya betul. Dia boleh fasahkan. Kalau dia tak mahu cerai, Qadhi akan boleh farakkan perkahwinan. Kerana? Kerana ia mudarat. Mudarat di sudut apa? Kerana wanita memerlukan seks. Duduk dengan satu orang yang tak dapat menunaikannya. Dan itu akan memberikan tekanan. Maka dengan kaedah ini, al dharar Yuzal, Darar itu dihilangkan Kita tak boleh pergi buat mudarat pada orang Kita kena elakkan mudarat sebelum kena Itu yang tak boleh minum ketut Tak boleh minum Tak boleh minum ketum Tapi kalau dah terminum dah Jadi mudarat Kalau dah jadi mudarat Nak buat macam mana? Kena usaha supaya hilangkan mudarat tu Rampas benda tu daripada dia kalau dia tak minum, orang lain yang buat nanya bubuh layak dia. Denda kawan tu. Kalau mudarat itu menyebabkan orang hilang harta kerana dia penanya, daman, dia kena ganti. Siapa yang buat nanya tu? Tujuannya apa? Tujuannya supaya mengelakkan mudarat daripada menimpa manusia. Ada hukubat, ada hukum. Itu ada hukum. Hukum orang kerana bunuh orang, hukum orang, kerana menyakitkan orang, ada kisah dalam berbagai-bagai bahag. InsyaAllah saya akan bagi ruang, tuan-tuan tanya nanti. Tadi hadis kita baca tadi, Syekh Mustafa Zarqa, bila dia, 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 dia masa zaman dulu ni, dia tak apa popular, sangat baru nak mula cerita, apa, derma organ ni. Jadi orang Islam tanyalah duk derma-derma organ ni kita derma boleh ke organ kala darah lah apa ni boleh ke kita derma bagi kat orang bukan Islam kita pun ramai juga orang tanya kita kan boleh ke bagi kepada orang bukan Islam dapat apa organ-organ yang kita derma ni kita bagi kat hospital bagilah siapa-siapa nak guna tiba-tiba orang bukan Islam guna lepas tu satu orang kata kita hantau kalau orang bukan Islam guna lepas tu dia pergi tokong hang kira berdosa long kubur Oh, takut kita. Ha, macam mana? Ha? Syekh Mustafa Zarqaq masa tu awal walaupun lihat jawapan dia dalam fatwa Zarqaq itu dia agak macam taradud sikit tetapi dia dalilkan dengan hadis tadi fi kulli kabadin ratbatin ajrun bagi setiap yang ada basah hati yang basah yang hidup maka ada pahala bagi pada orang kafir dia hidup kalau bagi minum dapat pahala ha? bagi nasi kat dia dapat pahala dia kata macam itulah terma organ pun untuk dia hidup dapat pahala hal lain dia buat kita tak kira kita tak kadang-kadang orang ni dia pergi detail benda yang tak perlu kita bagi dia makan nasi kemudian dia sihat lepas-lepas tu kita pergi tengok lepas tu dia tak semayang duduk-duduk pergi berdosa aku bagi dia makan nasi kemarin oh punya dia tak semayang dah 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 agama tak macam tu tang tu bab kita bagi makan nasi habis Bab dia tak semayang dia punya hal. Ha? Kita bahas bagi dia makan nasi, tiba-tiba tengok-tengok dia pi buat kerja tak senonoh. Kita tak. Sebab tu agama dia tak suruh tatabur yang menyusahkan. Ha. Takalluf. Ni ni uh, ni, Orang tanatur. Tanatur ni mutanatti'un. Halaka Orang tanattu'. Tanattu' ni bila bicara benda kecil-kecil nak bagi jadi payah hukum nak pergi jadi payah fiqh nak pergi jadi payah agama tak begitu agama mudara, menolak mudarat ini sehingga agama itu mengimbangi antara mudarat dan manfaat tengok aurat orang tak boleh tapi kalau terpaksa tengok kena perubatan boleh ini fuqaha bincang benda-benda saya dah sebut nama Mustafa Zarqa. isu-isu yang besar Orang tanya dia tentang syarikat-syarikat yang besar Yang mana kalau orang Islam masuk terlibat dengan riba Kalau tak masuk syarikat-syarikat ini berada di tangan bukan Muslim Yang sangat strategik Elektrik Air Apa lagi? Persenjataan Kalau kita tak masuk Orang lain ada Orang Islam terancam Kalau kita masuk Nak dapat modal menguruskannya terlibat dengan riba Maka diimbangi mana mudarat yang lebih besar bukan begitu literal itu saya selalu sebut sunnah ni manhaj salaf itu kalau kita ini agak literal di dalam soal ibadah mahdah ibadat bagus sallu kama raaitumuni yusalli semayang macam ni. so saya so, duduk tambah-tambah lah nabi dah ajak semayang macam tu kita pun tak tahu kenapa rakaat dua rakaat ke mana lepas tiga jangan lupa tapi dalam soal muamalah, dalam soal siasah, dan soal-soal yang ada illah yang boleh difikirkan atau bukan boleh dianalisa, bukan manhaj salaf jadi zahiriyah, bukan manhaj salaf ha? jadi nak sebiji macam zaman Nabi. Sedangkan Nabi ada keadaan yang berbeza. Kita bincang dalam fatwa kita. Masalah mimbar tiga tangga tiga anak tangga mimbar zaman Nabi tiga anak tangga tapi kita baca dalam hadis Nabi Nabi SAW dia pijak pada anak tangga yang kedua dia duduk pada anak tangga yang ketiga itu mimbar dia jadi ada masjid hantar mai ke jabat mufti tanya berapa anak tangga nak bina mimbar masjid area berapa tangga Ah. Ha? Mana tu imam? Dia pun tak kira, lama je tu imam pun kira. Dan anak tangga tu tanya pula, nak menghadap ke belah mana? Pasal anak tangga Nabi mengadap ke arah makammu. Kita kata benda ni kena mengikut kepada keperluan. Anak tangga Nabi, Nabi berdiri atas tu, anak tangga kita kita tak berdiri atas tu, kita pijak naik ke atas tu. Anak tangga kalau kita buat mengadap ke makmum jadi kacau sah. Kalau masjid tak berapa besar. So peranan anak tangga itu dah berbeza dengan peranan yang ada pada zaman Nabi. Kita tidak boleh literal dan hal-hal yang seperti itu. Ini saya pesan kepada sahabat-sahabat sunnah. Orang sunnah ini dia harakahnya ialah harakah tajdid. Tajdid itu ke arah memahami Nabi SAW bukan secara literal Memahami sunnahnya Dan kebagaian sunnahnya Makasid kepada sunnahnya Sebab tu dia tidak taksub, Dia tidak taklid buta Dia luas Dia menghormati kesarjanaan Menghormati keilmuan Menghormati khazanah para ulama Dalam masa yang sama Dia cuba memahami makasid agama itu ada benda yang tak ada kita tak faham dua rakaat subuh macam kenapa rokok satu sujud dua kita ikut follow Nabi tapi zaman Nabi tak ada pilih paip ayam dia ambil dalam bekas wuduk macam lain kita ambil yang tu tak apa yang penting tahqiq makna beruduk secara sunnah ini penting supaya kita tidak literal sebagai bila literal hal itu dia kata kunonya nak sunnah alaman hak salaf dia pergi jadi literal dalam siasah dalam pakaian dalam macam-macam yang bukan maksud kepada kedatangan syariat dalam sebahagian keadaan itu. Okey. Banyak benda yang yang agama bincangkan tentang fuqaha bincangkan tentang mudarat dan manfaat Oh, saya janji nak bagi soalan hari ni kan. Sekejap insyaAllah. Kita ada tanah. Saya cerita apa saya saya duk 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 pulun buat tanah apa ni. Tanah kita jiran ada sebelah rumah. Kita korek tanah kita dalam-dalam nak buat kolam. Jiran sebelah rumah kita ada rumah. Kita korek tanah kita, rumah dia duk kita tenggelam sebelah rumah. No kan tanah dia dok telu kalau dia mengadu pada kerajaan boleh dak pemerintah atas siasat syariah larang kita ataupun ambil tindakan kita ataupun suruh kita kembuih balik tanah kita kita kata ni tanah saya bukan tanah dia tapi dia tak boleh apabila kita tasarruf dengan harta kita memberi mudarat kepada harta orang yang ni para pukahak dalam nazariah yang yang moden sikit dia tulis tentang dia panggil atasuf At fi istimalil salah guna hak kereta-kereta kita cukai tu, jalan kita yang bayar beli tak hutang pula tu kita bawa 160 kelajuan polis tahan pasal apa laju cik kereta saya beli halal kereta-kereta saya saya tak kacau orang je cik jangan duklah larang ini cik telah masuk campur lah harta orang Tuhan marah tau tak da. pasal kau guna harta kau sehingga menyusahkan harta membahayakan orang lain harta di dalam ibadat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam Musnad yang diriwayatkan oleh Abu Dawud diriwayatkan oleh Al-Nasai Nabi SAW larang Nabi duduk ibadat lah. sebahagiannya dalam bulan puasa lah. sebahagiannya kata Nabi dalam khutbah tengok ada orang duduk dalam masjid baca kuat orang nak ibadat sampai orang lain nak baca apa pun tak boleh duduk kalut dengan duduk kacau dia ha, ini sama juga sebab tu kita diperlih ni kita kata azan kuat yang lain daripada itu tak dia bertambuh, mereka ni tak berapa ni, orang nak zahir ke tak? Nabi tak benar kan? Nabi tengok orang baca kat Nabi, Kullukum yunaji rabbahu. Falyanzur bima yunaji rabbah. Wala yajhar ba'dukum ala ba'd. Bilqira. Semua kamu bermunajat kepada Tuhan je. Tengok apa yang dia munajat. Jangan antara kamu itu cuba mengangkat suara lebih daripada yang lain dalam bacaan. Dalam sebagian dua, wala yu'zian ba'dukum ba'dukum. Jangan sebagian kamu menyakitkan antara satu sama lain. Memang kau nak baca Quran bagus, tapi aku pun nak baca. Bila kau nak baca kuat, aku semayang, aku sebut dah, tak ingat dah. Dah lah hapai baru dua hari kemarin. Jadi kau baca perlahan, aku juga baca. Dia baca kuat di mimbar, dia dok rasa nak panggil orang tapi bukan semua orang tidur ada orang semayang tahajud ada orang tidur anak kecil ada orang dia tak wajib semayang dia haid ada orang dia memang tak kena semayang dia kafir kau nak tunggu nak nak zahirkan agama hak kau tapi tak boleh ganggu orang ia memberikan kesusahan kepada orang lain Apabila kita paham the beauty of Islam. Apabila kita paham keindahan ini. Satu agama yang sangat harmoni, satu agama yang tak mana rahmatnya, toleransinya, berfikir tentang hak orang lain bukan tentang hak dirinya saja. Tidaklah mungkin agama seperti ini diciptakan oleh seorang lelaki Arab yang duduk kemudian bersandar di dinding batu kemudian berfikir untuk mendatangkan satu agama ia adalah wahyu ia adalah wahyu wallahu taala alam saya buka kepada ruang kepada tuan-tuan dah janji dah kemarin kan nak pergi tanya insyaallah kena kita dua hari tak tanya orang boleh tak apa depa boleh tanya kuliah minggu depan jangan duk tanya lagi bagi orang luar tanya banyak soalan ni tiga. Saya jawab dua, dua pun saya, saya, tengok ni. Nanti tak sempat okey. Yang pertama berhubung dengan azan. Azan ini telah talaqatil ummatu bil qabul dengan azan yang telah disebut sebagai azan Bilal, azan uh, Abdullah ibnu Ummi Maktum dan azan um, muazin muazin nabi yang lain. Kesemuanya azan ini seperti mana yang kita dengar walaupun ada sedikit tentang uh, perbezaan di antara uh, Madani dan Makki tetapi inilah azannya. Kesemua perbezaan yang sedikit itu tidak mempunyai penambahan lafaz Sayyidina. tak ada asyhadu anna sayyidina Muhammad Rasulullah tak ada dan pendapat yang menyatakan boleh ditambah ini ialah pendapat yang ganjil kerana ia berbeza dengan azan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam jauh lebih mencintai Nabi dan jauh lebih menghormati Nabi tetapi mereka kekal di atas lafaz itu. Kita tak nafikan nabi itu Sayyiduna. nabi itu tuan kita, kita tak nafikan. Para ulama bincang Al-Imam Ibn Qayyim Ar rahimahullah tulis satu kitab tentang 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 selawat kepada nabi dengan berbagai-bagai lafaz. Tak apa. Kalau satu orang tu dia selawat pada nabi atas lafaz dia. Allahumma salli ala Muhammad Nabiina habibina, sayyidina kita tidak mengapa untuk dia Dia atas tanda cinta kerana itu adalah lafaz diri dia apabila Abu Hurairah radhiyallahu an menyebut tentang Nabi sallallahu alaihi khaliqal khalili kata kekasih aku dia sebut lafaz-lafaz ini tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi apabila datang kepada perkara-perkara yang Nabi telah tunjukkan dan Nabi itu adalah contoh yang terbaik baik, baik, baik. maka kita ambillah cara yang Nabi tunjukkan khususnya yang membabitkan ibadat di dalam salat, azan dan seumpamanya. Luar daripada hal ini, kita nak bernasyid, kita nak berpuisi, nak bersyair, nak memanggil Nabi Khaliluna, Imamuna, Sayyiduna, Panggil panggillah apa pun tak apa. Tetapi hadkanlah ibadat soal ibadat ini dengan mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada orang kata boleh, tetapi kita tetap percaya Contoh teladan para sahabat, lebih boleh. Lebih yang terbaik. Kerana, tidak ada illah. Yang mana kita kata, pada zaman sahabat sebenarnya, dia pun tak kata, saya kena keadaan mengenai sekarang, nak ada illah lain. Tidak ada benda. kena ibadat, iya-iya. Benda tu juga. Kalau nak menzahirkan cinta, mereka jauh lebih cinta. Dan ini adalah, perkara, kita, adalah orang bagi pendapat. Cuma, Itulah saya nak, nak sebut Yang kedua tadi tentang apa? Ada tak hadis-hadis Nabi yang tidak dibukukan? Kalau soalan ini ditanya pada kurun yang kedua ataupun kurun yang ketiga, kurun yang kurun-kurun itu mereka akan jawab ada. Ada. Tetapi kurun yang ini, seperti mana kata Ibnu Salah, ilmu sanad itu sudah laf bukan ilmu sanad sanad itu sudah tidak ada maknanya lagi tidak ada keban semua sanad tidak tidak akan uh, apa terpelihara daripada penipuan kecacatan dan seumpamanya sanad itu berperanan ialah untuk macam saya kata kata Muhammad ibn Sirin seperti mana disebut oleh Imam Muslim dalam muqaddimah sahih Muslim ma kunna 'an sanad kami tidak pernah bertanya tentang sanad Sehinggalah taqa al fitnah, berlakunya fitnah. Sehingga apabila berlakunya fitnah. Dalam sebagainya, fa lamma raki nas as sabu waz-zalul, apabila manusia jadi kelam kabut, faqulnas samulana rijalakum. Maka kami pun kata, sebut rawi kamu. Sebut rawi kamu. Sebab tujuannya, tujuan sanad itu maqasid. Tujuan sanad ialah untuk memelihara matan tapi kalau sanad tu masuk nama saya, masuk nama tuan-tuan, masuk nama kawan-kawan kita, ustaz, balik mana pun Allah, akan jadi doaif lah, dia betul, setiap silat jadi palsu tu eh. habis kenapa sanad? saya ada sanad nah, tadi, Dr. Muhammad Abdul uh, Abu Lais, Al-Khairul Abad saya duk sembangan, dia lah, saya teringat, saya cerita dia lah ada kenangan sanad ni dia suruh kami pergi ambil sanat dengan guru-guru dia jadi saya pergi mengembara di India berjumpa dengan guru-guru hadis yang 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 ada sanat lah ramai lah antaranya Zainul Abidin Al-Azami Zainul Abidin Al-Azami ni Dr. Abu Laih kata kat saya kalau pergi jumpa Zainul Abidin Al-Azami di samping sampaikan salam aku bagi surat aku bagi tahu dalam surat ni aku bagi tahu kau siapa kau tolonglah kau, kau, kau mintalah supaya dia berdoa pasal dia ni wali ha, Doktor boleh kata saya. Saya pun tak apalah saya pergi ke majlis dia kemudian adalah sedikitlah majlis dia tu sehingga akhirnya uh, panjang kami duduk dengan dia. Saya tengok masa awal pun saya tengok satu orang pakai kurta, kurus, makan sirih. Saya tak nampaklah dia macam muhaddis. Saya salah sangka lah. Tapi bila saya duduk, uh, mula baca awal dan baca, saya nampak dia hebat dia mengenali nama-nama rawi yang silap dan sembamanya. Hebat sampai daripada maghrib ni kami baca sampai kat buku 12 buku 1 baca hadis tak habis meletis saya pun tunggu bila nak habis. Tapi tak boleh pergi mana duduk depan dia. Dia saya dengan dia dengan seorang kawan Tapi saya satu hari saya semayang tepi dia. Saya salat tepi dia, saya kata kat dia. Saya teringat yang Dr. Abu Lais kata saya suruh dia doa. Saya kata kat dia, Maulana, ud'u li bi khair. Wa Maulana tolonglah doa kat aku dengan kebaikan. Dan saya sebut dua tiga benda. Dia pun angkat tangan doa. Dia doa dalam bahasa Urdu semua. Saya tak faham Urdu. Saya tahu Urdu satunya. Kitna rupihi. Berapa rupiah? Yang tu saja. Pasal <laughs> <laughs> saya bukan mengaji India dia doa tapi saya rasa masa tu lah saya rasa bertapa bermakna lah doa dia pada saya sehingga selepas daripada itu sehingga hari ini sentiasa apabila saya tengok di dinding saya sanat uh, Maulana uh, Zainal Abidin Al-Azmi saya terasa teringat doa dia kata Dr. Abu Lais mudah-mudahan benar kata dia mungkin sebahagian daripada kebaikan yang kau dapat dalam hidup ni berkat doa Maulana Zainal Abidin Al-Azmi. Rajul Mubarak, lelaki yang berkati. Tapi saya nak ceritanya saya memang ada sanad dia, saya ada sanad Abdul Fattah Abu Ghudah melalui anak-anak murid dia ada Nasir Khan saya ada. Banyak saya. Tapi saya bagi tahu kalau sanad tu masuk dengan nama saya, dhaif lah hadis tu. Tak perlu pun. Kata Ibnu Salah ini semua tidak lebih sekadar untuk kenang-kenangan memberkati. Cukuplah dengan sanad Bukhari itu. Sukutlah dengan sanad. Semua hadis kalau ada satu orang main dakwa, ada hadis orang lain semua tak tahu, aku je tahu untuk guru, guru Kacau kita. Walaupun para ulama kata ada di sana musnad yang paling besar, saya pernah sebut, musnad ialah Baqi bin Makhlad, tak dijumpai. Tapi kalau nak kata ada hadis mungkin, tapi kena buat mari dulu lah musnad tu. Kalau tidak, ini akan menyebabkan semua orang dakwa. Kami ini ada hadis yang orang lain tak ada. Ha, ah, kacau kita ha? Ha, dia kalau kita timbang dia dengan timbangan ulama hadis maka tak ada lah rawi zaman ni melainkan da'ih belaka ada orang yang hebat Muhammad Hasan Dadu hafal sanat hebat al Abdul Aziz Al-Tarifi hafal sanat hebat Ke, hebat ha, kita tak anafikan tentang ada orang yang hebat Syekh Abdul Fattah Abdul Ghuddah himpun sanat yang hebat Yasin Faddani saya pun tahu dia himpun sanat saya ada himpunan yang buat nama mereka So semua hadis mesti ada rujukannya. Kalau tidak akan membuka dakwaan pada hadis-hadis palsu. Dan gini. Bagaimanakah kita diampun dosa kalau bagi dia tanya saya nak sebutlah sikit lah. Dah kita mai kita nak balik kan. Saya sebut tentang saya. Saya ada cakap dengan sahabat-sahabat Singapura. Macam ni. Saya cerita saya lah. Tuan-tuan ambil manfaat. Mai buat perkampungan sunnah lah. Buat program tu lah. Program ni tuan-tuan tengok lah. Kalau, kalau hak sokong lah kan. Bagui lah mufti perlih buat yang tu yang ni. Ini semua cerita orang. Cerita orang. Orang nampak kita bagus. Bagus tak bagus kita yang tahu hanya Allah Ta'ala. Betapa ramai orang yang pada zahirnya baik. Buat banyak amal-amal kerja ugama, kerja ilmu. Di sisi Tuhan tidak ada apa-apa. Tuhan, tuan-tuan juga kena fikir hal yang sama. Sebab tu saya selalu cerita <coughs> tentang Abdullah bin Judaan. Abdullah bin Judaan adalah satu nama daripada Bani Tayyim Bani Tayyim ha. Abdullah Abu Bakar Siddiq daripada Bani Tayyim Abdullah bin Juna'an Bani Tayyim Talha bin Ubaidillah daripada Bani Tayyim dulu ada Al-Arqam Syari Muhammad tu dia mengaku daripada Bani Tamim dia, yeah. dia kata dia Bani Tamim dia kata seperti mana saya nak Abu Bakar Bani Tamim Rasulullah Bani Hashim saya nak Abu Bakar Bani Tamim itu bukan Bani Tamim itu Bani Tayyim Tamim syarikat Tricap Tamim <tuk> Ada Bani Tamim Bukan saya kata tak ada Ada Bani Tamim Antara yang Bani Tamim Muhammad bin Abdul Wahab itulah Bani Tamim Bani Tamim lah tu ha. <tuk> dia silap mengaku tu Kerana dia ada riwayat da'if Dia seumpama yang dia Tak apa Tentang Bani Tamim ni Tapi tak apa Abdullah bin Judaan Nabi kata laqad syahidu hilfan bidari Abdullah bin Judaan dan riwayat ada perjanjian di rumah Abdullah bin Junaan panjang ceritanya saya nak halful fudul Nabi sokong perjanjian masa zaman jahiliyah Dia ni terkenal dengan seorang yang pemurah pagi jumpa orang bagi pagi bagi Aisyah ni Aisyah nak siapa anak siapa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu Jadi Abu Aisyah daripada Bani Ba Bani Tayyim sama dengan Abdullah bin Junaan dia dapat buat saudara dia Aisyah tanya ya Rasulullah Inna ibn Judaan kana fil jahiliyah yut'imul miskin Wahai Rasulullah Ibnu Judaan masa jahiliyah ni bagi makan orang miskin buat yang tu buat yang ni dan fa'uhu dzalik adakah telah memberi manfaat hal itu padanya nabi kita lah yang fa'u tak memberi manfaat padanya dan riwayat ibn hibban dan riwayat dikatakan istad dzalik ala asha asha khos mengenangkan antullah bin juran an. dia meninggal sebelum nabi lagi dia meninggal dia tak dapat apa pelanja banyak nabi katalah yanfa'uhu dzalik Liannahum lam yakulu Yawman ma Rabbi ghafirli khati'ati yaumaddin Hadis diwayatkan oleh Imam Muslim Sebabnya kata dia Kerana dia tak pernah pun kata Satu hari Wahai Tuhanku Ampunlah aku pada hari aku bertemu denganmu Tuan-tuan Main perkampungan sunnah ke Buat kerja ugama ke Da'wah ke Jangan sampai kita buat untuk orang, kita lupa untuk kita. Apa yang kita cari daripada semua ni datang jauh. Buat ceramah. Apa yang kita cari? Kita cari keampunan Tuhan. Kalau kita lupa hal ni semua, sia-sia semua kerja kita ini. Alhamdulillah bijun'an. Tidak memiliki manfaat kepadanya bimbang kerja-kerja kita juga tidak memberi manfaat kepada kita hmm, mudah-mudahan ha? saya jawab satu dua soalan ini ini saya ingat diri saya lah ha? mudah-mudahan dah kita nak balik bagaimana istimbat hukum dilihat dengan melihat makasih syariah tanpa melampau dan mudah-mudahan apa ni dan bermudah-mudah ini tuan-tuan faham mari mari ke kampung sunnah ni faham maqasid lah, jangan istimbat hukum lagi. Maqasid syariah ni dia juzuk daripada ilmu usul fiqh. Dia cabang daripada ilmu usul fiqh. Tak boleh satu orang mengaji fiqh apa pun dah usul benda Halalkan satu benda pasal apa? Maqasid syariah ha, Jangan dia buat try macam tu lah ha, Dia bukan jenis baru belajar Tengok baru kena skru Baik kereta ni Bukan ha, Jangan dia buat macam tu Kita cuma Peringkat ni Mempelajari ni Mengetahui Kenapa jadi ha, Kena memerlukan ilmu Pengetahuan ya, Yang bagai hmm, Sebagian orang ni macam-macam Pasal apa buat? Maqasid syariah Jangan Jangan ha. ya. Demokrasi adakah kufur? Oh, yang ni panjang tengok jawapan-jawapan saya masa tempat lain. Saya nak jawab sikit Ya. Saya ingin bertanya mengenai makasih syariah berdasarkan keturunan. Adakah sebu, sebuah pasangan lelaki kembar boleh berkahwin dengan pasangan kembar perempuan? apa dia faham ni? kalau dia maksudnya abang kawin dengan kakak dia adik kawin dengan adik ipang abang lah bukan, tapi bukan adik ipang dia adik ipang adik ipang kepada yang kawin dengan kakak saja. kakak kita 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 kawin dengan satu family anak adik isteri kita itu jadi adik ipang kita tapi dia tak adik ipang adik kita faham tak kita tak boleh kahwin dengan kakak dia lepas tu adik pun lawa aku ingat poligami dengan adik dia sekali tak boleh ha sebab apa tak boleh nabi beritahu Allah dia kan okay. inna kum in fa'altum dhalika qatata arhamakum jika kamu buat begitu kamu putuskan rahim itu dia punya maksud dia ha sebab tu tak boleh kahwin ah, mak saudara anak saudara tak boleh sebab apa ni isteri isteri kita kita kahwin dengan dia lepas tu tengok anak kita kahwin pula pecah pasal apa nama madu ni apa, wanita ni bila dia akan bersaing boleh dia sayang ke adik dia adik dia pergi jadi juga madu dia berkelai dia dengan adik dia maka Nabi tak benarkan tapi kalau adik kita yang pergi kahwin dengan adik dia tak ada masalah lah tak termasuk dalam bahagian itu tapi kalau kok tu mati kita kahwin dengan adik dia boleh tak? boleh kalau kok tak ada mati, kita pergi cerai dengan kok, kahwin dengan adik. Boleh tak? Pilih, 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 pilih. Boleh tak? Pilih, pilih. <susur> Boleh lah. Tapi kena habis yang nung dulu, dulu lah. Hmm. Bagaimanakah hukum berkahwin dengan penkit dan pondan? <susur> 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 Bang kali nak balik dah tu. <susur> pondan. Saya pernah cerita tuan-tuan kan. Satu orang, satu orang dia orang Pahang. Cik, betul bukan sengaja nak bohong dengan cerita. Lama dah Dia, dia pi buat pembedahan jantina, bedah jantina. Jadi dia lelaki jadi perempuan. Bukan jadi perempuan, nampak je perempuanlah. Dia tak jadi perempuan bedah lepas tu dia masuk lagi dia buat di Thailand saya tanya dia dia jumpa saya dia cerita sakit <tell> dia masuk pertandingan peragaan baju busana muslimah menang lah tu saya tanya dia apa awak nak jadi tapi lelaki ni laki lah nampak ni kan laki kan tak tumbuk dia tumbuk dia oh kan <tell> Saya nak jadi isteri yang solehah. Cita-cita dia. Oh. Cabang bulu roma kita. <laughs> kata Aisyah bila tanya harra'an Nabi harra'a Muhammadun rabbahu. Adakah Muhammad tengok Tuhan Tuhan dia? Wallahi laqad qaffa sha'ri bima qult. Wala bercacat bulu roma aku dengan apa yang kau kata. <laughs> Ada satu ustaz. Ustaz nak berkahwin dengan dia. Jumpa saya dua-dua. Saya kata entah ni, entah pernah kahwin ni perempuan mump tak pernah. Entah pi rasa perempuan nak betul tu. Nah, daripada entah nak pi try barang-barang tak betul. <laughs> saya kata kat dia betul macam tulah macam tu. Tapi tak boleh lah kahwin kerana kita hanya kahwin ha, dengan dengan wanita. Ulama bincang hukum nikah dengan jin. Orang Melayu suka bab ni. Ha. Dalam mazhab Malik dia makruhkan, mazhab Ahmad dia haramkan. Ada pandangan mazhab Syafi'i dan beberapa kau. Tapi yang pentingnya mazhab Syafi'i dibenarkan tapi dengan beberapa pandangan ada perbezaan. Mereka yang tak benarkan tapi yang pentingnya kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah Apabila para ulama bincang tentang hukum kahwin dengan jin, menunjukkan cerita kahwin dengan jin ini bukan cerita khayal, cerita betul. Cerita wujud lah. Kalau tidak, kenapa? Imam-imam mazhab pun keluarkan fatwa. Cerita orang kahwin dengan jin ni cerita betul. Ini bukan cerita acam apa ni. Cerita betul. saya <laughs> tak kata dia kahwin jin. Saya cerita lah. Ha? Cerita maksudnya ialah berlaku. Tapi mereka yang menghalang. Mereka kata apa? Kerana tidak dapat mentahkikkan maksud perkahwinan yang dikendakkan oleh Quran dan Sunnah. dengan mendatangkan anak qina dan seumpamanya tujuan perkahwinan lelaki dan perempuan keturunan tak mentahkikkan makna tambah pergi menikah dengan pondan lagilah tak tahkik ha? ok last, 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 last. muazzin duk tunggu <coughs> ada orang ni tulis ni tanya soalan tentang satu orang kata perkampungan sunnah ni palsu mana ada perkampungan sunnah saya tahu saya baca pensyarah UUM Pencara ni dia dia, dia terlibat dengan keuangan. Dia ni dulu Al-Arqam. Al-Arqam tu tuan, tuan tahu Al-Arqam. Sebagai orang takkan bukan Al-Arqam bin Abi Arqam sahabat Nabi tu bukan. Al-Arqam ni pertubuhan, satu pertubuhan dulu. Pertubuhan ni dia asalnya dia tumbuh nampak nampak macam nampak macam okey. Nampaklah. Tapi kemudian dia memang ada macam-macam lah. Dia kata, tua asyari tu Bani Tamim kemudian Imam Mahdi nabi datang nabi cakap Melayu pula nabi panggil dia tuan ada rakaman lagi ha tu saya risalah bumi Syam dia tulis dia kata Allah itu hebat tapi Allah tidak akan hebat tanpa Abuya oh risalah tu yang kerajaan ambil tu saya simpan risalah tu dia buat risalah tu ketika dia pergi ke Jordan saya dulu di Jordan kata tak balah dia kata ini tak benar menyandarkan tidak ada perkampungan ini masalah tentang mudhaf mudhaf ilaih bukan kita kata perkampungan ni ialah sunnah Nabi buat perkampungan macam ni tak perkampungan bukan masuk kampung kita berkampung hospital bersalin bukan hospital tu sendiri duk keluar esok keluar dua hospital tiga hospital bukan maksud hospital tempat orang bersalin apa faham makna perkampungan sunnah tu bukan maksud di situ dibincangkan isu-isu berhubung dengan sunnah, conference hadis, conference conference fiqh, seminar fiqh. seminar Quran. Maksudnya di situ dibincangkan hal-hal berkaitan hal itu. Nak kritik pun tunggu sat fikir, kan? <laughs> tak apa saya tak marah orang kritik tu, biasalah. Hmm supaya dia tak keliru ha, kalau macam pi mengaku Bani Tamim tu hak tu keliru lah ha. mudah-mudahan insyaAllah tuan-tuan uh, ada banyak lagi soalan lain kali tahun depan kita jumpa pula insyaAllah malam ni ada asatizah kita yang akan bagi program terima kasih banyak selamat pulang ke negeri masing-masing sebahagian besar dah pulang lah yang ni dia apa pulang dan sebahagian dalam muka yang sayu saya tanya kenapa karena tidak dapat balik harum manis karena harum manis sebagainya dan uh, ada ada harum manis tapi hati-hatilah beli. Pastikan yang betul harum manis. Kena tengok harum manis. Ada dia tulis haru manis itu lain. <laughs> dia tak salah tapi dia gharar. Dia ada dia ada unsur penipuan dari situ tapi penipuan yang kita silap mata. Mata kita silap dalam baca kan. so, berhati-hati Perlih ini insyaAllah datang lagi pada program-program yang akan datang. Mudah-mudahan dan doakan kami semua di sini diberikan keikhlasan dan kerahmatan oleh Allah. Tonton juga balik dengan selamat insyaAllah. Baca doa pesafar dan pulang dengan keadaan selamat. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.